PAS yakinkan MCA bukan sekadar kopiah putih. NSRC pindah operasi wang mangsa skam lebih cepat diselamatkan. PAS ulang jemputan, MCA diajak serta EPN. Kampung Melayu Wilayah Persekutuan kekal dilindungi. Akmal persoal keabsahan titah addendum UMNO marah pemimpin DAP raih keputusan mahkamah. PAS meneruskan usaha memuju MCA dan MIC meninggalkan barisan nasional dengan mendakwa UMNO gagal memulihkan krisis dalaman gabungan itu serta semakin meminggirkan rakan sekutunya. Ahli jawatan kuasa PAS Pusat, Haim Hilman Abdullah berkata Kebimbangan MCA terhadap imej parti Islam itu tidak berasas kerana PAS kini dianggotai gabungan agamawan dan golongan profesional. Beliau menjelaskan, kepimpinan PAS hari ini turut terdiri daripada ramai profesional berkelulusan tinggi dari dalam dan luar negara yang mencerminkan pendekatan dinamik serta progresif parti itu. Haim turut menegaskan, PAS dan PN kekal komited membina Malaysia yang adil dan inklusif dengan menjaga kepentingan semua kaum serta agama berlandaskan nilai Islam sejagat. Pejabat Baharu Pusat Respons Penipuan Kebangsaan atau NSRC dijadual dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Menara 2 MCMC Cyberjaya pada Januari 2026. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata Pemindahan itu bertujuan meningkatkan kecekapan operasi serta mempercepat usaha menyelamatkan wang mangsa penipuan dalam talian. Beliau memaklumkan NSRC kini beroperasi 24 jam dengan jumlah petugas lebih ramai serta menerima antara 500 hingga 700 panggilan sehari berbanding sebelum ini. Fahmi menasihatkan mangsa membuat laporan dalam tempoh 30 hingga 60 minit selepas kejadian bagi meningkatkan peluang pembekuan akaun dan penjejakan aliran wang. PAS sekali lagi mengajar MCA dan MIC menyertai Perikatan Nasional dengan mendakwa kerjasama BNPH telah melemahkan kedudukan politik parti komponen bukan Melayu. Haim Hilman Abdullah berkata, pengalaman PAS bersama MCA dalam kerajaan Muafakat Nasional selama 33 bulan membuktikan tiada dasar yang menindas kaum Cina atau bukan Islam. Beliau menegaskan kepimpinan PAS dan PN sentiasa berhati-hati dalam setiap keputusan bagi menjaga sensitiviti semua kaum dan agama. Menurut Haim, formula terbaik masa depan negara ialah kerjasama parti berasaskan kaum yang membawa kepentingan masing-masing untuk dibincangkan di peringkat tertinggi PN. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Hannah Yoh, memberi jaminan pemeliharaan kampung tradisi Melayu termasuk kampung baru akan terus diberi keutamaan. Beliau berkata, komitmen itu selari dengan usaha mengekalkan warisan dan identiti komuniti tempatan di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Hannah menjelaskan, pembangunan komersial boleh dilaksanakan di banyak lokasi, namun kewujudan kampung tradisi semakin terhad dan perlu dilindungi mengikut peruntukan undang-undang. Beliau turut menegaskan sokongannya terhadap pembangunan mampan serta keperluan mendengar suara komuniti setempat sebelum sebarang kelulusan diberikan. Ketua Pemuda AMNO, Dr. Akmal Saleh melahirkan rasa tidak puas hati terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang menolak permohonan tahanan rumah bekas Perdana Menteri Najib Razak. Beliau membayangkan wujud percaturan politik apabila titah addendum yang dipertuan agung diputuskan tidak sah walaupun pernah dijadikan sandaran dalam pembentukan kerajaan. Mahkamah Tinggi memutuskan titah tersebut tidak mematuhi perkara 42 perlembagaan persekutuan kerana tidak dibincangkan bersama lembaga pengampunan. Isu itu terus mencetuskan perdebatan dalaman AMNO apabila nasib Najib menjadi faktor sensitif dalam hubungan parti tersebut dengan kerajaan Madani. Hantaran Ahli Parlimen Puchong Yo Bi Yin yang dilihat meraihkan keputusan mahkamah berhubung kes Najib Razak mencetuskan kemarahan pemimpin AMNO. Ahli MKT AMNO Razlan Rafi'i menyifatkan kenyataan itu sebagai biadab dan memberi amaran terhadap tindakan yang boleh mencetuskan ketegangan kaum. Beberapa pemimpin AMNO termasuk Dr. Akmal Saleh turut mendesak agar parti itu mempertimbangkan semula sokongan kepada kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mahkamah Tinggi sebelum itu memutuskan titah edendum berkenaan tidak sah sekaligus mengarahkan Najib meneruskan baki hukuman di penjara Kajang.